kenapa awak benci ex awak? Suka hati aku, apa masalah kau? Orang tanya elok-elok ni, jawab. Tak nak! Sebelum aku gigit kepala kau, baik kau jawab. Jangan aku sakit kepala nanti. Aku gigit nanti. Sebab I ingat dia lelaki. Last-last perempuan terkejut beruk I tau. So you ni beruk lah. You ni nakal lah. I suka, I like. Sedapnya. Saya tak pernah benci ex saya. Sebab awak okey je kan? Tak, sebab saya tak pernah ada ex. Sorry, saya dah ada boyfriend. Kenapa awak masuk interview ni kalau awak takut boyfriend awak jealous? Hey, apa masalah kau kacau aku? Datang mana pula alien ni? Aku enggak benci sama mantan aku. Kenapa? Aku di sini mencari Upin dan Ipin. Itu kartun je lah, tak wujud! Oh, gimana kalau Gopal?